warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan, salam negaraku Malaysia, salam cintakan Malaysia. Dan pada hari ini tuan-tuan, kami hadir atas kapasiti rakyat Malaysia yang cintakan negara kita, yang cintakan keamanan negara kita, yang cintakan tanah air kita yang selama ini terpelihara daripada anasir-anasir luar yang cuba merosakkan sistem kenegaraan Malaysia selama ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau tuan-tuan pernah tengok balik, kalau tuan-tuan pernah dalam sehari dua ini, dia ada isu yang panas. Isu yang panas berkaitan dengan satu edaran buku. Satu edaran buku yang dinamakan sebagai inisiatif jalur jalan merah manfaat bersama. Ni. Betul ke? Dapat? Kalau tuan-tuan boleh tengok. Okey? Okey. Ini merupakan satu buku yang telah pun dikeluarkan. Dikeluarkan oleh sebuah syarikat lah. Komik Asia. Komik Asia Cultural Museum di Pulau Pinang. Di mana dalam komik ini tuan-tuan, dengan bangganya mereka mengedarkan. Mereka telah mengedarkan satu surat kepada semua sekolah-sekolah. Mereka telah mengedarkan buku ini kepada semua sekolah-sekolah seluruh negara. Sekolah kebangsaan dan juga sekolah-sekolah jenis kebangsaan, agar buku ini dibaca oleh pelajar-pelajar. Tuan-tuan, ini merupakan salah satu contoh doktrin ataupun usaha pihak-pihak tertentu untuk memastikan bahawa minda pelajar-pelajar di Malaysia ini diubah. Diubah, dan salah satu daripadanya menghasut dengan fitnah-fitnah yang mereka gembar-gemburkan dalam komik ini. Ini merupakan satu niat jahat, tuan-tuan, yang cuba mereka lakukan dikala mereka berkuasa sekarang. Inilah jadinya, tuan-tuan, apabila peranan rakyat Malaysia tidak menggunakan undi semasa pilihan raya umum baru-baru ini dengan betul. Mereka kata, tak apalah, kita dah lama dah makan ikan bawal. Kali ini kita rasalah, kita tukar sikitlah, kita makan ikan senangin. Ini tuan-tuan, apabila mereka ada kuasa dan mereka menggunakan sepenuhnya kuasa yang mereka ada. Dikala edaran buku ini terang-terangan bercakap berkaitan dengan isu politik. Terang-terangan berkaitan dengan isu fitnah pimpinan terdahulu. Fitnah parti. Fitnah kepada Tun Abdul Razak. Fitnah dan menunjukkan bahawa mereka ini sememangnya pembawa kepada fahaman sosialis. Tuan-tuan tahu tak sosialis ini apa? Sosialis ini ialah satu fahaman yang berkonsepkan sama rata seluruhnya. Tidak ada orang miskin, tidak ada orang susah. Ada fahaman sama rata dan sama dengan fahaman komunisme. Komunisme ini dia pula satu fahaman yang tidak ada agama. Fahaman yang tidak ada agama, dan dalam komik ini mereka cuba terapkan beberapa perkara-perkara yang membabitkan fahaman-fahaman komunisme dan sosialisme kepada rakyat Malaysia, terutamanya pelajar-pelajar. Maka pada hari ini kami hadir di perkarangan Jabatan Pendidikan Malaysia. Kami bukan nak balon pengarah. Kami nak menyokong pengarah. Kami nak menyatakan kepada pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Pulau Pinang, sebab kami di Pulau Pinang, bahawa jangan sekali-kali mengedarkan, memberi kebenaran. Dan kita nak pastikan bahawa komik ini dirampas dan tidak diedarkan kepada pelajar-pelajar di negeri Pulau Pinang, bahkan seluruh negara. Kita beri amaran kepada Mazli Malik, Menteri Pendidikan yang sekarang ini berkuasa. Dia kena ingat kuasa dia sebagai menteri sangat besar. Tetapi sekiranya beliau gagal membendung perkara ini, maka perkara ini akan melibatkan kehuru-hara. Negara kita akan huru-hara, tuan-tuan. Saya nak katakan, tuan-tuan, bagaimana komunisme meresap ke negara China. Macam mana hari ini komunisme, fahaman komunis menular ke negara China. Saya nak cerita, tuan-tuan, dulu, tuan-tuan, semasa Karl Marx, ataupun Karl Marx ini merupakan pengasas kepada fahaman komunisme. Karl Marx, tuan-tuan, dia tak gunakan senjata pun dekat China. Dia tak gunakan bom pun dekat China. Macam mana fahaman komunisme menular ke negara China? Hanya dengan meletakkan dua buah buku sahaja. Karl Marx, geng-geng Rusia ini, USSR, hantar dua buah buku sahaja yang diletakkan di dalam perpustakaan negara China. Sebab itu, tuan-tuan, di Malaysia kita tidak pernah benarkan sebarang bentuk cetakan.
sebarang bentuk fahaman, sebarang bentuk ceramah, program yang melibatkan fahaman komunisme. Tetapi sekarang ini, Superman, DAP ini sudah mula menggunakan sekolah-sekolah sebagai medium untuk beliau menyebarkan fahaman sosialisme dan nasionalisme dengan memburuk dan memfitnahkan pimpinan-pimpinan terdahulu. Dalam buku tu dia ada cakap tentang 1MDB. Dia ada bercakap tentang 2.6 bilion. Dia bercakap tentang projek-projek Barisan Nasional dulu untuk bekerjasama dengan China. Tetapi sedangkan isu 1MDB masih lagi dibicarakan di mahkamah. Tidak ada keputusan. Innocent until proven guilty. Yang kedua, berkaitan dengan 2.6 bilion terang-terangan dalam mahkamah tinggi Kuala Lumpur sudah pun dinyatakan bahawa 2.6 bilion itu bukan daripada duit 1MDB. Ialah duit daripada Arab Saudi ataupun daripada Kementerian Kewangan Saudi Arabia. Ini menunjukkan fitnah, tuan-tuan, yang mereka ini gunakan pelajar-pelajar sekolah untuk mendoktrin fahaman-fahaman agar membenci dan menghasut kepada pemimpin-pemimpin. Dan bagaimana sebelum ini, kerajaan dulu tidak pernah menggunakan sekolah ataupun jabatan pendidikan, menggunakan institusi politik. Tapi nah hari ini, tuan-tuan, apa jadi? Mereka sembrono masuk sesuka hati ke sekolah-sekolah menyebarkan fahaman-fahaman yang sememangnya berhaluan kiri dengan Malaysia. Sebab itu, tuan-tuan, pada hari ini penting untuk kita sharekan live ini. Maklumkan kepada seluruh negara, maklumkan kepada ibu bapa dan pelajar-pelajar ini agar berhati-hati dengan sebarang perkara ataupun bahan-bahan yang dibawa balik daripada sekolah, kerana sekolah ini sekarang ini dicengkam oleh DAP. Timbalan menterinya DAP. Timbalan menteri ini lagi berkuasa daripada menterinya, iaitu Mazli Malik. Tidak ada kuasa. Mereka dicengkam. Orang kata balls, tak ada balls lah, tuan-tuan. Jadi sememangnya pada hari ini kami, pada hari ini hadir di perkarangan, tak masuk pun, tak salah pun undang-undang, menggunakan Kementerian Pendidikan ini untuk menerangkan kepada Jabatan Pendidikan Negeri agar memberi amaran yang keras kepada pengarah dan juga guru besar dan juga pengetua-pengetua sekolah, PPD, pegawai-pegawai pendidikan daerah, agar memantau perkara ini. Sebab kami rakyat Malaysia sedang memantau gerakan-gerakan anda, pemegang-pemegang jawatan dalam institusi kerajaan. Kerana anda sedang berkuasa, anda harus pastikan bahawa fahaman komunisme ini cukup bahaya. Komunisme ini, tuan-tuan, dia tidak ada agama. 100% sekular, membezakan antara agama dan kehidupan. Sebab itu di Malaysia kita tak boleh guna. Sebab itu di Malaysia, tuan-tuan, meletakkan bahawa perkara 3 Perlembagaan Persekutuan menyatakan bahawa Islam agama persekutuan. Di Malaysia ini, tuan-tuan, dia ada agamanya. Agama-agama lain bebas menjalankan aktiviti mereka. Tapi di Malaysia tunjangnya ialah agama Islam berdasarkan artikel 3. Dan dia juga ada bahasa kebangsaan, iaitu bahasa Melayu, bukan bahasa Malaysia. Bahasa Melayu dalam perlembagaan. Dan yang ketiga, tuan-tuan, dia ada hak-hak istimewa orang Melayu dan juga bumi putera Sabah dan Sarawak. Ini sebenarnya perkara-perkara yang DAP perjuangkan, Malaysia, dan mereka menggunakan sekolah dan juga edaran buku ini sebagai platform pertama mereka mendoktrin pemikiran kanak-kanak dan juga pelajar-pelajar sekolah agar bertentangan dengan sistem yang selama ini kita jalankan. Tuan-tuan kena ingat, komunis ni, tuan-tuan, kalau salah sikit dia bukan ada mahkamah, dia bunuh pancung tu. Dan ini sebenarnya dia nak applykan perkara-perkara ini dalam negara kita. Saya yakin dan percaya Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong sekarang ini sudah pun dimaklumkan tentang perkara ini. Dan kita mohon agar Duli-Duli Yang Maha Mulia Majlis Raja-Raja mengangkat perkara ini secara serius dalam persidangan Majlis Raja-Raja yang akan datang. Begitu juga kepada Panglima Angkatan Tentera, Panglima Angkatan Tentera Darat, Laut dan juga Udara, Ketua Polis Negara, Majlis Keselamatan Negara. Ini sebenarnya ancaman kepada national security ataupun keselamatan negara yang sekarang ini semakin hari semakin menjadi-jadi. Dan kita sebagai rakyat sentiasa mengharapkan perlindungan daripada Majlis Raja-Raja dan juga panji-panji duli-duli tuanku dan juga Panglima Angkatan Tentera untuk memastikan keamanan dan sistem-sistem anasir jahat komunisme ini ditular dan juga dihabis dan juga dihapuskan di negara ini, tuan-tuan. Kita harus halang. Saya yakin panglima-panglima, jeneral-jeneral dan juga rakan-rakan dalam agensi-agensi keselamatan menggunakan masa yang sekarang ini untuk menangkap mereka ini, memberi ajar, tunjuk ajar yang betul. Kita ajak mereka betul-betul. Sebab itu, tuan-tuan, rugi sekarang. Mereka seronok buat macam-macam. Sebab apa? Sebab ISA dah tak ada dah. Dulu, negara kita ada ISA, tuan-tuan. Internal Security Act. Dulu, tak ada nak sebar lagi dah.
tak ada nak sebar buku-buku ni, tangkap masuk ISA 60 hari. Inilah hasilnya bila kita takut kepada sesuatu, kita buang hak kita. Kita ada ISA. ISA ini sangat berkuasa. Untuk apa? Untuk menahan perkara-perkara yang zalim, perkara-perkara yang cuba merobek sistem kenegaraan kita yang selama ini telah terpelihara dengan baik, termaktub dalam perlembagaan persekutuan. Ini sebenarnya tuan-tuan cuba nak meracun pemikiran anak-anak muda kita. Dan saya yakin dan percaya ibu-ibu, ayah-ayah dan juga guru-guru sekolah yang berada di sekolah, sila pastikan kepekan perkara ini. Ambil live ini, ambil link dia, share kepada semua grup WhatsApp, grup WhatsApp, grup guru-guru di seluruh negara. Pastikan guru-guru tahu tentang perkara ini. Tuan-tuan bertanggungjawab untuk memastikan bahawa negara kita terus aman. Walaupun hanya sekadar bahan bacaan, tuan-tuan kena ingat, negara China ditukar daripada sistem monarki kepada sistem komunisme ataupun sistem sosialis hanya sekadar dua buah buku yang diedarkan oleh Karl Marx dan juga rakan-rakannya daripada Rusia dulu. Sekarang, apa jadi negara China? Sampai ke hari ini mereka menjadi negara komunis. Dan mereka baru sahaja membuka ekonomi mereka. Dulu, negara China mana ada semua ni? Negara China mengamalkan ekonomi tertutup. Kereta semua sama rata. Tak ada. Sekarang baru dibukanya ekonomi. Tetapi sistem negaranya masih lagi komunis. Tuan-tuan tengok kepada Korea Utara. Bagaimana Korea Utara menjadi sebuah negara komunis? Pemimpin-pemimpinnya kaya raya. Tetapi apa jadi para rakyatnya? Sampaikan rambut pun harus ditentukan oleh pihak kerajaan. Nak potong rambut pun kerajaan tentukan. Itu komunisme, tuan-tuan. Hang nak makan apa? Hang nak kereta apa? Hang nak pakai rumah apa? Semua kerajaan yang tentukan. Tuan-tuan nak jadi Malaysia macam tu? Sekarang ini Malaysia merupakan sebuah negara kapitalis campur dengan sosialis. Dia tidak terbuka, dia tidak tertutup. Dia bebas untuk menjalankan aktiviti perniagaan. Tetapi rakyatnya bebas. Sampaikan boleh maki pemimpin. Hari ini tuan-tuan, Malaysia punya bebas. Boleh maki, boleh huru-hara, boleh hina Islam, boleh hina agama. Tuan-tuan lihat apa jadi di Malaysia. Tuan-tuan nak jadi macam tu? Sebab itu tuan-tuan, penting bagi kami pada hari ini menyampaikan fakta yang benar kepada tuan-tuan semua. Agar tuan-tuan faham, tolong share live ini. Tolong share link ini. Edarkan kepada seramai mungkin umat Malaysia, umat Islam, umat Melayu, Bajau, Melanau, Iban. Bahawa selama hampir 60-70 tahun kita hidup di bumi Malaysia ini, kita bebas, kita aman damai sehingga hadirnya parti DAP yang hari ini mereka cuba merealisasikan harapan mereka untuk menukar sistem negara kita daripada demokrasi kepada sistem sosialisme ataupun komunisme yang dikawal oleh seorang yang berkuasa. Jadi saya rasa cukup sekarang itu, dan kita beri peringatan kepada pengarah dan juga pegawai-pegawai Jabatan Pendidikan dan guru-guru seluruh negara agar pastikan tidak ada satu buku pun. Kalau ada pengetua yang dapat buku ini, bakar buku itu, buang. Dan jangan bagi anak-anak kita membaca artikel-artikel yang sebenarnya bertindak sebagai menghina, memfitnah, menghasut. Dan kita juga dah pun buat laporan polis malam, dan kita minta pihak polis menyiasat perkara ini di bawah Akta 148 ataupun Akta Hasutan. Dan kita minta pihak KDN melihat semula akta mesin cetak yang selama ini sudah ada dan bagaimana akta itu nak digunakan kepada Superman Cina yang sebenarnya resis selama ini gunakan pentas maki hamun. Itu bukan budaya Malaysia, tuan-tuan. Itu budaya komunis. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.